Sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad. Saya berlakon filem. Tak tahu bila keluar filem ni pun lambat tuan. Nama dia filem dia Zim Zim Ala Kazim. Nama filem tu. Tak tahulah kalau pengarah tukar nama lain tak tahu. Tapi dah syuting dah habis dah. Syunting pun dah habis dah. Okey. Bila dia offer saya berlakon filem. Dan filem ni cerita tentang saya. Cerita tentang Ustaz Kazim. Pengalaman berceramah 30 tahun lebih. Terlalu banyak pengalaman saya menjadi seorang pendakwah. Saya sewa rumah RM130. Rumah saya rumah Kasim Selamat. Bila saya berdiri, tangan saya ni boleh pegang lantai tuan rumah di atas. Tinggi sikit pada rumah Kasim Selamat. Kasim Selamat kena bongkok, saya boleh tegak. Tapi tangan tak boleh straight. Bengkok sikit dah jumpa dah. Anak tuan rumah berlari, berlarilah atas kepala saya. Sewa dia RM130. Bilik satu. Satu hari jawatankuasa kampung tulis surat bagi dekat tuan rumah. Tuan rumah kata, "Ustaz, saya dapat surat dari manek mesyuarat, mesyuarat JKKKKK kampung." Apa isi dia, pakcik? Diminta saya mengosongkan rumah sewa dan menghalau ustaz keluar pada rumah sewa. Keputusan bersama mesyuarat jawatankuasa kampung minta Ustaz Kazim dikeluarkan daripada rumah sewa dan keluar pada kampung. Dahsyat tuan-tuan. Saya pun tanya pada tuan rumah, "Pakcik nak halau saya ke?" "Apa nak halaunya, ustaz bayar sewa," kata dia. Saya pula bayar sewa 130 kali 12 tahun punya bayar. Dia nak halau apa? Selagi mana saya hidup, demai tak ada hak mengalau ustaz. Susah tuan-tuan jadi pendakwah. Susah jadi penceramah. Sebab tu budak-budak baru nak up BBNU, budak-budak TikTok, dia tak tahu apa. Yang dia tahu tentang Ustaz Kazim. Dia tak tahu yang kita ni duk ceramah, dia tak lahir. Dia tu waktu kita ceramah tu, duk beringuh. Nak bersikap pun duk bertatih. Kita dah berhadapan dengan macam-macam kerenah manusia tuan. Maka benda-benda inilah tuan-tuan mereka cuba buat filem nak tunjuk pada orang. Saya kata, malu kat orang. Tak apa ustaz, biar masyarakat tahu susahnya jadi pendakwah. Boleh. Boleh tak saya buat syarat? Apa syarat ustaz? Nombor satu, semua kru, semua pelakon, bila masuk waktu sembahyang, kita berhenti dan kita sembahyang. Boleh? Boleh. Tanda itu. Nombor dua, semua pelakon menutup aurat, termasuklah perempuan, tutup aurat. Boleh? Tidak ada sentuh menyentuh dalam filem ni. Boleh? Boleh. Sebab tu nanti kalau filem ni disiarkan, semua orang tutup aurat, termasuklah Man Raja Lawa. Dia pun tutup aurat juga lah. Masuklah Ryan Bakery. Seorang aja yang tak tutup aurat, pelakon perempuan Cina. Dia budak universiti. Dia datang ke kampung saya. Dia tak pakai tudung lah. Yang tu kita tak boleh paksa, dia tak boleh kata apa. Hal lain tutup. Dan tak ada pegang-pegang. Akak-akak kalau suami akak pingsan, akak pegang. Suami jatuh tengok-tengok TV, kalah pula Ronaldo, pingsan terus. Agak-agak kejutkan suami dah. Abang, mestilah. Saya pun dalam filem ni saya pingsan. Isteri saya tegak berdiri, abang macam tu je. Mana ada isteri tegak, abang. Ni tanda-tanda kiamat ni tuan-tuan. Pasal apa? Pasal saya kata jangan pegang-pegang. Tuan-tuan, kalau kita tetap berpegang kepada yang Nabi sebut, yang Allah sebut, ala amrillah, selamat kita. Saya berlakon tapi saya buat peraturan. Sungguh tuan-tuan.
saya dipanggil berlakon. Saya buat, melainkan kalau dalam skrip tu mereka tak cerita. Tiba-tiba aja dia muncul. Saya tak boleh kata apa.